Penduduk flat Sri Labuan Bandar Tun Razak Ibu Negara memohon agar surau di kawasan itu tidak dirobohkan susulan dakwaan rancangan pembangunan semula perumahan awam itu dalam masa terdekat. Walaupun setuju dengan cadangan itu, mereka berharap ia tidak melibatkan Madrasatul Al-Aula yang dibina hasil dana awam sepenuhnya sejak 20 tahun lalu. Ikuti laporan Mas Zarif Zafri, Aziz Desa. Dakwa penduduk difahamkan perancangan pembangunan semula kawasan perumahan itu meliputi keseluruhan tanah flat berkenaan di Jalan Adil, Jalan Budiman. Menurut Setiausaha Badan Bertindak Madrasatul Al-Aula, projek perumahan awam PPA Flat Sri Labuan, Muhammad Saiful Mansur yang memetik sumbernya mendakwa tanah itu akan dibangunkan pemaju setelah semua penghuni berpindah ke penempatan baharu Razak Mas 2. Akan dibangunkan oleh pemaju. Dan bandaraya pihak DBKL ada merancang untuk menjual keseluruhan lot ini kepada pemaju. Kerana mencari kebenaran dan kesahihannya itulah, maka timbul keraguan, kerisauan semua penduduk. Sekiranya itu berlaku, bermaknanya kemungkinan pemaju akan memindahkanlah surau, terpaksa dirobohkan dan mungkin menjadi kecil. Susulan itu, Badan Bertindak Madrasatul Al-Aula mengemukakan beberapa carangan kepada pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL. Kami mencadangkan supaya keseluruhan kawasan yang kami tanda ini dapat dikeluarkan daripada geran ini dan mungkin diberikan kepada Majlis Agama Islam supaya biar Majlis Agama Islam yang dapat mentadbir. Pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur boleh terus memajukan sebahagian lagi besar tanah ni yang di sebelah sana, di mana keluasan yang kami minta untuk dikeluarkan ataupun digazetkan Datuk Bandar dapat menggazetkan lokasi yang ditanda ini sebagai rumah ibadat dan tidak boleh disentuhlah. Sehingga kini, lebih 900 penduduk sekitar telah menandatangani memorandum bagi mempertahankan surau yang mampu menampung lebih 1,000 jemaah ini dan telah diserahkan kepada pihak DBKL baru-baru ini. Berdasarkan Plan Pembangunan Kuala Lumpur 2020 yang diwartakan, kawasan flat ini akan dibangunkan semula kawasan perumahan, namun penduduk tidak dimaklumkan mengenai nasib surau ini. Kalau boleh, buatlah. Pemaju nak buat ke rumah ke tak kisahlah. Tetapi surau ni biar dikekalkan. Sebab kurang ni banyak yang orang semayang di sini. Solat Jumaat dan aktiviti kahwinan. Aktiviti orang muda, pemuda-pemuda. Yalah, kalau surau macam ni roboh tu macam minimum pendapatan kurang lah kan. Sebab bila-bila masyarakat kat sini yang mayoritis yang selalu duduk, makan, lepak kat sini, senang dia pulang-pulang balik surau. Kebimbangan dan keluhan penduduk itu telah kami panjangkan kepada pihak DBKL dan difahamkan maklum balas mengenainya akan diberi dalam masa terdekat. Tanah Madrasah Aula yang berkeluasan 0.53 ekar ini merupakan sebahagian kecil daripada tanah flat Sri Labuan yang berkeluasan 10.11 ekar. Dan madrasah ini yang dibina sejak 20 tahun lalu bukan saja dijadikan pusat beribadat, malah dijadikan lokasi aktiviti komuniti setempat. Zarif Zafri, Aziz Desa, melaporkan.